pas itu ke lantai. Oh, buka signal deh, Mol. Ada signal. Ada signal. Aduh. Signal, ada signal. Ini pemandu terlebih berhemah. Oh, kita terus ke sana lagi gitu lagi. Angkut barang. Lagi, Boh. Tak ada kayu, kayu, kayu. Kayu bin, tak ada bin. Boleh ni. Wei. Nah, Relax. Jangan buat. Dia bateri tray dia tinggi tu, CG tinggi. Lihat balik belakang. Betulkan rig winch. Lepaskan winch. Pegang gerak lah. Mana boleh gerak? Reverse dulu. Betulkan tayar kau. Tayar kiri duduk atas batu lah. Yes. Sambil tarik winch, kena dulu. Tayar kiri duduk atas batu lah. Sambil tarik winch, tayar kena roll juga. Kena jalan. Steering pusing ke kiri. Kiri habis. Macam tu. Panjat jalan. Okey, boleh dah tu. Okey. Ha. Lagi. Okey, luruskan. Oh, tenang, bob tenang. Jangan. Tak apa. Turun balik pun tak apa. Jangan ni je, jangan git je. Tinggilah. Situ je 18 minit. Kom, masuk ni. Wei ni macam ini kuat ni sini. Senyap ni je kan? Macam wih, mahal lah. Macam ni. Macam Range Rover punya enjin. Progress. Belum. Bagi semangat. So, grup kita jujur. Ikut nak panah ah. Oh, betul nak panah. Panah hajar dah. Betul ke hajar? Oh, ikut nak panah. Betul. Ambil mana? Pusing atas batu tu, luruskan balik.
Tapi batu sini tu okey lagi lah. Ini yang orang rasa siput sini batu. Macam keropok, Rik. Perpak, perpuk, perpak. Ini okey kan? Ini pakai set reel. Pakai set reel. Tapi kau kena ingat, itu pun bukan 2.5. Lain kan? Oh! Sikit ni, haa, tak kena lagi. Nanti. Jaga lubang. Jaga lubang, jaga pesisiran pantai, bang. Oi, lubang. Jaga bang, jaga pesisiran pantai. Tuan-tuan dia pun jangan jatuh. Oh, legend. Jangan keluar boundary, jangan keluar boundary. Lapan sudah naik. Belum ada gate lagi. Ada gate depan tu. Tari kanan. Belum gate lagi. Hebat. Confirm champion. Kau jangan nak panah. Okey. Boleh, boleh tu. Boleh, boleh. Percaya lah, boleh. Baik. Go. Ikut line aku tadi. Slowly je. Ikut line aku tadi. Bagi licin. Kau ngajak. Tak ada gate lagi tu, bagi licin sikit. Ikut jangan panah tu, ikut jangan panah. Dia turun kan naik tu? Ini kena naik. Oh naik, sini boleh kan? Susah sini nanti. Kena sana apa sini. Yelah, line ni dia tipu lah. Nampak susah. Kan? Nampak susah tapi boleh. Very nice. Nampak. Tak ada apa-apa tak ada river tadi lah. Takut tu. Kena sikit tu. Kena pelakuan kan? Ha? Kena pelakuan kan? Oh, good. Dia ambil ambil marker point sikit. Alright. Mak. Ah, lepas habis. Lepas. Tarik lepas.
okey okey dah. Oh, dah. Okey, tarik. Oh, dah duduk. Alright. Okey. Okey, pah. Pah undu. Pah undu. Undu bang. Oh, susah dia, tak ada steering. Pah sampai tayar depan ngam-ngam lepas gig. Kuat wing sini. Kuat, dia dah macam sebu wing tu. Pah sampai tayar depan lepas gig. Bak motor dia besar. Alright. Kena tarik, kena tarik. Yes, tarik sambil roll. Baik, gig. Gerak sebenarnya. Tarik lagi. Sentak pun dia ni. Kau beli mana online tu? Alright. Okay. Beli online tu apa ni? Beli dengan member. Masuk running, satu gate last. Dapat sana patut tujuh ni. Okay, etel, stop.